Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ni saya nak buat ulasan perlawanan antara Kedah versus Kuching City dalam Challenge Cup First League lah, yang mana Kedah kalah 1-0 hasil jaringan dari Kamara. Untuk game ni, kalau kita lihat sebenarnya Kuching City ada peluang yang sangat banyak dan mereka gagal untuk execute dan kurang klinikal lah. Kalau sepatutnya mungkin Kuching City boleh menjaringkan lebih dari satu gol. Manakala untuk pasukan Kedah pula, daripada segi peluang, mereka ada peluang yang bagi saya yang berbahaya adalah dari tandukan ataupun percubaan Hidalgo yang terkena tiang tu sahaja. Tetapi overall game memang Kedah idea dan juga mereka agak blank daripada cara untuk menembusi bahagian pertahanan pasukan Kuching yang agak compact dan juga mempunyai fizikal yang lebih bagus dari pemain-pemain Kedah. Jadi banyak ball progression Kedah dan juga attacking structure Kedah gagal untuk menembusi ke compact daripada pemain-pemain Kuching City yang bagus dalam sesi ketika mereka bertahan. Jadi tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Untuk ulasan perlawanan kali ini, saya akan mulakan dengan pasukan Kedah. Corak permainan pasukan Kedah sewaktu menyerang, mereka akan push untuk Arif Farhan inverted masuk ke tengah bagi membantu Moses Atede di kawasan tengah. Jadi pembentukan dua pivot lah di situ. Dan dalam pembentukan tersebut telah memberikan kebebasan kepada Amirul Hisham untuk move forward bagi membantu Hidalgo dan juga Wan Amirul Afiq di bahagian kanan. Tetapi daripada segi corak serangan tersebut juga, Kedah juga telah membebaskan Boyan Siga untuk bertindak untuk bermain sebagai ball playing defender dari bahagian center back untuk naik lebih tinggi bagi membantu ball progression di kawasan tengah. Dan kalau kita lihat penglibatan daripada Boyan Siga sebagai ball playing defender ataupun sebagai seorang center back yang naik lebih tinggi ke kawasan tengah memang sangat efektif lah, dengan hantaran-hantaran dan juga memberi support kepada Arif Farhan. Cumanya daripada segi corak serangan tersebut telah memberikan sedikit advantage kepada situasi counter attack ataupun situasi ketika pasukan Kuching City berjaya untuk intercept dan juga menyerang balas ke arah gawang gol Kedah, yang mana kalau kita lihat di bahagian kiri Kedah akan terbanyak terexpose ataupun terdedah kepada gerakan untuk serangan daripada pasukan Kuching City. Dan pada perlawanan semalam kita boleh nampaklah di bahagian kiri pasukan Kedah memang banyak kali kena attack at that space lah kepada ruang-ruang kosong tersebut, dengan laran-laran overlap dari right back daripada pasukan Kuching City. Dan gol daripada pasukan Kuching City pun adalah berpunca daripada ruangnya terdedah di bahagian kiri pasukan Kedah lah. So benda tu agak-agak mengecewakan lah. Jadi kita boleh nampak lah yang bahagian kiri Kedah ni kalau main highline ataupun penglibatan, dia akan memberi kawasan yang agak terdedah dan ruang yang banyak untuk pasukan lawan exploit kawasan kosong tersebut. Jadi benda tu yang pertama. Yang kedua, kalau kita lihat untuk attacking structure pasukan Kedah, apabila Kedah menyerang dengan penggunaan di bahagian kanan, iaitu combination play yang dibentuk oleh Wan Amirul Rafiq dan Hidalgo, kalau kita nampak kedua-dua player ni sangat bagus. Mereka ada keserasian yang baik, yang mana Hidalgo dan juga Wan Amirul Rafiq akan sentiasa membentuk combination play, yang mana Wan Amirul Rafiq akan buat overlap, lepas tu Hidalgo inverted masuk ke half space dan sebagainya. Cumanya daripada segi combination play yang dibentuk, boleh dikatakan Kuching City dah membaca pergerakan daripada kedua-dua player ni dan mereka cepat untuk memberi pressing dan juga menutup ruang daripada kedua-dua player ni supply bola ke dalam di box. Jadi kita boleh nampak pergerakan kedua-dua player ataupun combination yang dibentuk oleh Hidalgo ataupun daripada Wan Amirul Afiq, mereka tak boleh nak supply bola ke dalam kotak penalti sebab mereka telah ditutup ruang dan diterus ditekan oleh pertahanan pasukan Kuching City yang agak overload di bahagian kanan pasukan Kedah lah. Jadi benda tu pun sedikit sebanyak merencatkan corak dan juga permainan pasukan Kedah di bahagian kanan. Walaupun ada Wan Amirul Hisham naik untuk memberi bantuan, tetapi bantuan tersebut tidaklah terlalu mencukupi. Dan di bahagian tengah, kalau kita lihat daripada penggunaan Moses Atede, dia lebih kepada untuk defensive structure, dan dalam fasa attacking dia lebih kepada untuk supply bola dengan hantaran-hantaran jauh lah. Cumanya untuk game ni, apa yang boleh saya katakan, Manny Ott tidak mampu untuk bertindak sebagai pemain yang menjadi link up play kepada Ifedayo ataupun kepada Moses ataupun kepada Wan Amirul Hisham, kepada Amirul Hisham di bahagian tengah. Jadi benda tu sedikit sebanyak mengganggu rentak corak permainan Kedah di bahagian zon 14, iaitu
hilangnya kreativiti dan hilangnya untuk mencari Ifedayo. Dan untuk game ni juga, Ifedayo juga tidak boleh, orang kata apa, disuap bola dengan terlalu banyak apabila dia sering dimarking oleh pertahanan pasukan Kuching City, dan dalam pada masa yang sama dia juga tak ada space yang banyak untuk receive the ball. So benda tu sedikit sebanyak membuatkan Ifedayo isolated dan berkesorangan di hadapan. Jadi dia pun terpaksa keluar drop lebih deeper untuk cari ruang-ruang yang lebih bagus. Tetapi dalam pada masa yang sama, defense yang ditunjukkan oleh pasukan Kuching City sangat berdisiplin. Jadi Ifedayo pun tak boleh diguna pakai dalam sistem target man. Dan dalam pada masa yang sama, bahagian tengah untuk zone 14 yang dimainkan oleh Manny Ott juga terlalu tidak kreatif dan tak boleh nak membentuk link up serta nak combine dengan Ifedayo bagi melakukan ball progression di kawasan tengah tersebutlah. Jadi memang kalau kita bandingkan game dengan lawangan JDT, memang banyak impact dan juga banyak perbezaan lah yang ditunjukkan oleh pasukan Kedah. Manakala untuk Partiban, corak permainan beliau agak terlalu direct, jadi mudah dibaca dan mudah dipatahkan oleh pertahanan pasukan Kuching City. Jadi overall apa yang boleh saya katakan untuk pasukan Kedah, untuk defend backline game ni memang nampak Boyan Siga, one of the best player atas padang. Wak Amir Rafiq dari segi overlap dan defending rate dia bagus. Cumanya daripada Arif Farhan dan juga Akmal Zahir serta Rodney Kelvin, mereka kalah daripada segi fizikal dan sebagainya kepada pemain Kuching City, dan benda tu agak menyakitkan kepada fan-fan Kedah, kalah kepada Kuching City yang berada di tangga tercorak Liga Super. Dan untuk overall, Kedah kena baiki midfield, combination di bahagian tengah perlu lebih efektif. Walaupun kemasukan Amir Bek dan juga Fayyad di second half, boleh dikatakan Kedah lebih kepada situasi untuk menyerang, tetapi defend dan juga sistem yang digunapakai oleh Coach Aidil kepada Kuching City, mereka punya defensive structure lagi solid dan lebih senang untuk memenangi area duel dengan fizikal-fizikal player yang lebih besar. So kreativiti Kedah masih lagi kurang lah di kawasan tengah. Dan untuk Kuching City, kalau kita lihat daripada segi corak permainan mereka, di bahagian bawah mereka akan menggunakan Yuki Tanigawa untuk bertindak sebagai orang yang memulakan build up, dan dia akan dibantu sama ada oleh Petrus Sitembi dan juga Pedro Henrique, yang mana kedua-dua player ni lah yang menggerakkan serangan untuk pasukan Kuching City untuk exploit dan juga untuk mengatasi pasukan Kedah di kawasan tengah dan juga move forward ke bahagian hadapan. Dan mereka juga dibantu oleh pemain-pemain di bahagian kanan dan kiri yang buat overlap untuk masuk ke empty space yang ditinggalkan ataupun ruang kosong yang ditinggalkan oleh pemain Kedah lah. Jadi mereka ni memang satu sistematik yang bagus lah. Jadi kita boleh tengok bagaimana gol mereka lakukan, bagaimana Kamara miss satu percubaan di hadapan gawang kan. Jadi boleh dikatakan sistem sedemikian lah yang sepatutnya Kedah lakukan sekiranya yang mereka nak exploit dengan penggunaan daripada winger ataupun bantuan daripada fullback. And jadi mereka perlu banyak untuk supply bola ke dalam kotak penalti, dan target man mereka perlu untuk lebih bagus kepada reaction ball. Macam Kamara ada fizikal dan juga dia punya awareness kepada bola dan juga reaction toward the ball tu lagi bagus daripada Ifedayo. Tu sebab dia ada beberapa peluang tapi dia gagal untuk execute, tapi akhir sekali dia berjaya untuk sudahkan hasil hantaran daripada Zahrul Nizwan. So benda macam tu yang kita nak daripada pasukan Kedah. Tapi Kedah daripada segi kreativiti dan idea untuk supply bola kepada Ifedayo memang terlalu direct dan mudah untuk dibaca, crossing-crossing je. Jadi area dua tu mudah untuk dimenangi oleh pemain pihak lawan. Jadi itu je lah ulasan saya, and harap Kedah boleh bangkit lah untuk second leg di Darul Aman. Assalamualaikum.